Excuse me, ini ada kawaran belum? Mana nama kian? Maki nama Dili ni. Oh ya? Asha. Dili ni, mangwar dina pergi chance kak. Oh ya, kiamat ikan itu dah, ni dah lari. Pial dah dah reload dah dah. Oh ya, kard dah reload dah dah. Ayah tak? Mana phone ni kak? Ayah reload dia. Anak mama, message juga send kerana. Pial dah dah ker reload dia ayah tak? Ya. Tapi mana dina perasnya? Ayi oya ada E rupiah di dah dah agen tu, ayat reload dia. Hemah apa kau mana kerana mata kau ni ayah ber, mata ini kau ayah. Yang mana kau dah kaderai, mak kau hari niya tekan mummy call kerana hanwa kau hari ini kira na, ini sahaja maya mata kerana mata. Hemah hitu ni kerana mai, mata lagi lagi ane, mak oya ada dina mak, mana phone ni ker, oya ke mobile ni ker, oya meten reload dia dah agen. Rupiah di dah ker reload dia dah. Nombor hari, rupiah di dah hai. Jangan awak mobile kerana apa? Reload dekai bilat kira apa? Baik, kopi al dekai reload dekai bilat dia. Tawat tag tip tag dia no. Peoples Bank mata kini nanti aja. Right up, yalu awat isad ini awan neng. Mena yalu ada tag dia no. Mesiru m tagi Peoples Pay Digital Wallet app dekai. Magin to melabu ada ni. Moga di dekai no. Godak satu ya terima Peoples Bank kita godak thank you. Terima loko surprise dekai. Thank you. Ding meh vidya, dua berat puluhan kamar tiri, no meh natal, sebaya natal lagi baru dapat kerana ini adut ganma, tapi saya rasa kerana obat ani varim kamar kerana ini natal lassan yang ini meh bagi situ bilis sa, itu obat benda itu pada lassan situ bilis situ daraga na meh parat lassan natal lagi win ikwan na, even win mahajan bankwe people's pay app ker, obat langkin mai, obat semata super natal lagi wa, api mahajan bankwe.